TV KPM. Hei, panaslah pula. Tak buka ke ni? Tadi rasa dah buka dah, pula dah buka. Ish. Rosak ke ni? Macam mana ni? Kenapa Nisa? Ada masalah oh, apa tu? Tadi saya dah buka dah pula suisnya semua tapi tak sejuk pun. Rosak ke? Nak kena baiki ke ni cikgu? Nanti saya cuba tengok. Oh, kawal silakan cikgu. Okay, sekejap ya. Nanti saya semak. Nak kena buka ke ni? Oh, satu house power je ni. Oh, ya betul. Sekejap ya. Saya rasa silap dia dekat uh, alat kawalan lah lah risau. Itu je ke cikgu? Ya, tak payah buka? Tak payah. Saya risau dah tadi kena buka cikgu lah Saya kena bertukang ni barang-barang semua dah ada. Ah, tak apa. Itu nanti serahkan pada saya. Ya? Baik. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Anak sedang menonton Teras di Didik TV KPM. Pagi-pagi dah emosi. Kerana apa? Kerana alat penyelamat udara tidak berfungsi dengan baik. Rupa-rupanya alat kawalan jauh yang bermasalah. Rasanya banyak daripada kita yang ada masalah bila... Air uh, rosak je atau tak sejuk je kita dah rasa macam oh nak kena panggil tukang uh, baiki dan sebagainya tapi itu bukan kajian di sini pada hari ini kerana kita akan belajar dengan lebih lanjut subjek kita adalah teknologi penyejukan dan penyamanan udara Tved kita akan belajar mengenai pemasangan dan penyamanan udara siapa cikgu yang ada dengan kita yang sebentar tadi yang nak tolong saya baiki tu jom kita saksikan profil beliau kita mempersilakan Cikgu TS Hayati yang merupakan ketua program bagi teknologi penyejukan dan penyamanan udara di College Vocational Club. Apa khabar Cikgu? Assalamualaikum. Salam. Selamat pagi. Maaflah Cikgu pagi-pagi dah datang tolong saya bagi penyaman udara. Ya, ya tak apa. Ya, Cikgu datang jauh daripada Kelang pagi-pagi ni okey tak trafik semua? Okey cantik. Semua lancar. Semua lancar. Alhamdulillah semoga dilancarkan juga urusan kita pada hari ini kerana kita nak belajar Cikgu mengenai pemasangan dan penyaman udara Uh, udara jenis pisah ya cikgu ya. Ya betul jenis, jenis pisah. pisah. Tapi sebelum tu kan cikgu saya agak terkejut. Ha kerana pagi ni cikgu bukan berseorangan. Sebelum kita memperkenalkan rakan-rakan kita, ingin ni saya ingatkan mengenai pematuhan SOP. Sekiranya anda telah kembali ke sekolah atau bakal kembali ke sekolah atau sesiapa sahaja di luar sana jangan lupa sentiasa pakai pelitup muka, jaga jarak sosial sekurang-kurangnya 1 meter, kerap cuci tangan dan sanitasi tangan anda bila perlu dan sekiranya saya nak tunjukkan anda perlu membuka mas anda silakan cikgu. Apabila anda perlu membuka mask anda, jangan lupa untuk simpan mask anda dengan baik di dalam bekas ataupun poket plastik. Contohnya saya ada dekat sini. Cikgu silakan cikgu. Kita sama-sama simpan kita punya apa mask kita ni sekiranya belum melebihi penggunaan 8 jam dan masih bersih boleh guna kembali. Kalau dah kotor jangan guna balik tahu adik-adik. kita bawa mask lebih kalau ada bawa mask lebih lebih baiklah. Ha, baiklah dan bila dah letak dalam bekas tu boleh simpan kembali dalam beg dan sebagainya. Seperti yang Nisa sebut tadi, Cikgu Tia Sayati bukan uh, berseorangan. Ramai dia bawa nak bantu Nisa untuk baiki penyamak udara Nisa rupa-rupanya alat kawalan dia rosak. Tapi tak apa, kita berkenalan dan mempersilakan rakan-rakan dari Kolej Vocational Kelang. Assalamualaikum, selamat pagi. Okey kita uh, Boleh buka mic masing-masing ya. Ini rakan-rakan kita dari Kolej Vokasional Kelang. Nisa nak berkenalan dengan mereka. Jom kita mulakan dengan yang atas sekali, Muhammad Aiman. Silakan. Nama saya Muhammad Aiman Wazif bin Sazadi. Saya, saya, saya uh, dari Sekolah Komunikasi Kelang. Terima kasih. Seterusnya, siapa rakan kita yang kedua? Silakan, Afif. Uh, nama Muhammad Afif bin Muhammad Arif dari Kolej Bukinus Bukisnyon, Bukis, Kelang. Terima kasih. Silakan. Uh, ideal ya, sila. Uh, nama saya Muhammad Azhar Fifi Yusaymi dari Bukisnyon, Kelang. Baik, seterusnya silakan Azlin. Uh, Assalamualaikum dan selamat jatuh. Saya Nazir bin Rahman daripada Kolej Vokasional Kelang. Seterusnya kita ada Faris. Assalamualaikum apa tu? Saya Muhammad Faris Daniel bin Muhammad Amin Nazri dari KW Kelang. Kelang. Baiklah, tak sekali Haziq. silakan perkenalkan diri. Assalamualaikum. Saya Muhammad Aziz Naqidin bin Abdul. Saya dari KW Kelang. Semua rakan-rakan daripada Kolej Vokasional Kelang, terima kasih. Nisa nak tanya, ini semua daripada tahun berapa ya rakan-rakan semua? Satu. Okay. Tahun satu. Tahun satu, satu. Ada yang bukan tahun satu ke? Ke semua sama? Eh, eh. Semua sama nah, ni semua rakan-rakan sekelas sama. ke atau sama. tidak? kelas-kelas. Ah, sekelas, Kelas. sekelas kenal. kenalan hmm. ni. Nanti dah kembali ke sekolah jangan lupa ya rakan-rakan semua untuk mematuhi SOP dan peraturan yang telah ditetapkan oleh pihak sekolah. Baiklah. Cikgu TS Hayati, Nah, saya tertanya-tanya, kenapa nama cikgu ada TS di hadapan TSM. tu? Mungkin ada ramai di luar sana yang tak tahu. Okey, sebenarnya TS ni dia stand for Professional Technologies. Ya. Yeah. Macam saya dalam bidang HVAC lah. Mm -hmm. Nampak muda sangat lagi tapi dah bergelap profesional teknologi. Baiklah Cikgu, hari ini topik kita adalah pemasangan dan pemasangan penyaman udara jenis pisah. Apa yang kita nak capai objektif ataupun apa yang kita akan belajar sepanjang pembelajaran kita satu jam hari ini Cikgu? Untuk hari ini kita akan belajar mengenai pemasangan, baik penyelenggaraan uh -huh. dan juga membaik pulih pemasangan, penyelenggaraan dan membaik pulih. Tapi sebelum tu kita nak tengok video adik-adik ataupun rakan-rakan di luar sana mengenai pendapat mereka tentang penyaman udara. Jom kita saksikan. Penyaman udara ni dia ekon yang dapat menyejukkan Contohnya, Contoh kalau pasangan ini ha, kita dapat selesai kita dengan semua-semua yang sesuai Assalamualaikum saya ingin ceritakan pendapat saya tentang pemasangan penyaman udara pertama sekali, saya ingin ceritakan tentang perbaipan. Perbaipan adalah salah satu aspek penting dalam unit penyamanan udara perbaipan adalah saluran gas daripada outdoor ke indoor Uprum juga perlu di pada dua-dua bahagiannya. Manakala wiring juga perlu dibuat dengan betul supaya tidak berlakunya spark. Dan gas juga perlu diisi supaya sistem hidup dengan sejuk. Sekian terima kasih. itu dia pendapat rakan-rakan kita mengenai penyaman udara ada rasa penting maklumlah musim sekarang ni dah masuk musim panas semua nak rasa sejuk kat rumah cikgu kan Betul. cikgu saya nak tanya kebanyakan penyaman udara dekat rumah ni penyaman udara jenis apa cikgu yang saya tahu dia ada banyak jenis tapi yang biasanya kita pasang di rumah Ha, jenis apa? Biasanya yang pasang kat rumah ni kita panggil sebagai unit domestik. Unit domestik tapi dia ada banyak jenis. Ya. Cuma base asasnya adalah penyaman udara jenis pisah. Jenis pisah. Nak tahu apa tu jenis pisah? Kita akan belajar selepas ini. Tetapi cikgu ada lagi satu soalan maklumlah. Banyak ni saya tertanya-tanya hmm. mengenai penyaman udara. Penyaman udara kat luar sana banyak yang berbagai harga cikgu. Ada yang ya, mahal, tanya. ada yang agak uh, mampu milik. Tapi betul ke lagi mahal tu lagi bagus? dia sebenarnya bergantung pada bilik tu. Ah, baik. Lagi lagi besar bilik tu, uh -huh. lagi besar beban dia dan ya. lagi mahal lah. Ah, maknanya kalau bilik tu besar atau ruang tu besar, perlukan penyaman udara yang lebih yang lebih besar. Lebih besar kapasiti, kapasiti dia. dia supaya sejuk. Janganlah yeah. pasang yang macam untuk bilik yang kecil tu tapi letak dekat studio yang besar macam ni tak yeah, rasa, betul. cikgu ya. Yeah. Ha. Uh, itu yang kita akan bincangkan lebih lagi di mana hari ini kita nak belajar ataupun nak uh, cover topik, topik ataupun poin kita pemasangan, penyelidikan yeah. dan juga baik pulih. Mungkin selepas ini kita dah tahu pengetahuan asas uh, sekurang-kurangnya Sekurang dapatlah kita tengok-tengok sikit kat rumah. Tapi kalau ada masalah dengan peralatan elektrik anda, jangan lupa untuk panggil mereka yang bertolia sahaja. Baiklah, sebelum kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini, kita ingin berehat dahulu. Jangan ke mana-mana, kita jumpa selepas ini. penonton teras di Didik TV KPM. Hari ini topik kita adalah teknologi penyejukan dan penyamanan udara. Pemasangan penyaman udara jenis pisah. Tadi saya dah tanya beberapa soalan pada cikgu dan saya rasa lebih baiklah kiranya cikgu meneruskan pembelajaran kita pada hari ini. Maklumlah saya tak nak menyampaikan informasi yang salah. Jom teruskan cikgu. Silakan. Saya si mula ya. Ya. Okey. <coughs> Okey, sebelum kita mula, ya. Yeah. Saya nak tanya uh, apa yang kita tahu bila kita tengok gambar penyamanan udara. Kita tanya kawan-kawan kita uh, cikgu, siapa boleh sebelum jawab? Sebelum kita mula kita yeah. tanya dulu. Tanya apa dulu. Apa yang kita tahu? Siapa boleh jawab? Boleh angkat tangan. Senyum je masing-masing. menyamankan udara bilik. Menyamakan udara bilik. Menyamakan udara bilik. Okay, ada lagi jawapan lain? Kenapa Silakan. disebut penyamanan udara? Silakan Nazli. Membuat membuat, oh, kita, jatuh. Selesa. membuat, membuat kita, kita selesa. Membuat kita rasa selesa. Ada lagi? Dia nak tunjuk kod penyaman udara tu. <laughs> Ada lagi? Ada lagi yang nak jawab? I boleh jawab. Apa tu selesa? Apa tu selesa? Kenapa dia nyaman? Kisah okay, saya teruskan je. Ya. Yeah, okay, udara ni kenapa kita istilahkan dia nyaman? bermaksud mm -hmm. dia adalah selesa. Selesa. Syarat untuk nyaman adalah bila kita duduk dalam satu ruang mm -hmm. kita tak berpeluh dan kita tak menggigil. Baik. Kalau kita duduk dalam satu ruang, contohnya biasa kita pergi hotel kan? Ya. Yeah. Kita tidur tu dia kita akan bergigil. Mm -hmm. Itu maksudnya kita tak selesa. Mm. So kita kena faham istilah tu. So penyamanan udara adalah di mana bila kita duduk dalam satu ruang uh -huh. kita tidak menggigil dan kita tidak berpeluh hmm. sangat selesa ya okey maknanya kalau sejuk sangat menggigil pun tak selesalah tak lah. ya baik okay. tidak berpeluh dan tidak menggigil itu uh -huh. maksudnya penyamanan udara uh -huh. okay. so kerja-kerja dalam pemasangan dan penyelenggaraan penyamanan udara kita ada beberapa perkara yang kita kena tahu uh -huh. Yang pertama adalah kita kena tahu memasang. Baik. Yang kedua kita kena tahu menservis. Yang ketiga kita kena tahu mengesan kerosakan. Dan yang keempat kita kena tahu baiki. So ini adalah proses-proses yang berlaku semasa pemasangan apa dalam kerja-kerja dalam pemasangan penyaman udara. Oh, ya. Okay. Saya teruskan ya. Silakan Cikgu. Dekat KB boleh tengok ya. Rakan-rakan ha, kita okay. ni. Okay. Sekarang Okey. ini Nanti adalah memasang unit ya. penyaman udara. Seperti yang dah senaraikan dekat sini, kita ada enam uh, benda yang kita apa perkara yang kita kena tahu untuk pemasangan penyaman udara. Yang pertama adalah anggaran beban haba. Kita hanyalah anggarkan beban haba untuk sesuatu bilik sebelum kita pilih unit. Kemudian yang kedua, pemilihan kapasiti ataupun model. So bila kita dah buat anggaran beban haba tadi, kita boleh pilih kapasiti ataupun model ikut anggaran beban haba dan merujuk katalog mana-mana brand saja yang kita nak pakai. Ya. Okey, dan seterusnya adalah lokasi pemasangan. Kedudukan unit dalam dalam dan unit luar yang sesuai. Sebab kita kena letak unit tu biar kukuh. Uh -huh. Takut terbalik ke jatuh ke apa dan sebagainya. Ya. Akan membawa masalahlah. Okey, saya teruskan ya pemasangan perpaipan. Perpaipan kat sini ada dua. Satu pemasangan perpaipan kupram. satu lagi perpaipan alir keluar air. Satu copper pipe untuk alirkan bahan peningin, satu lagi uh, air untuk air air mengalirlah untuk drain pipe. Yang ketiga, yang kelima kerja pendawaian. Bila kita dah pasang, kita dah pasang semua piping uh, apa copper pipe, kalau kita tak pasang wiring pun sistem tak akan jalan. So kita kena pasang wiring dia. Okay, adalah uji lari. Dah pasang unit, kita kena buat uji lari supaya unit kita tu memang ikut spesifikasi. Kalau suhu paling rendah adalah 16 darjah Celsius, kita kena pastikan unit kita dapat suhu paling rendah 16 darjah Celsius. Dan kebanyakannya unit dalam di Malaysia ni memang suhu dalam julat 16 hingga 30 sesuai untuk kita yang berada dalam kawasan khatulistiwa lah. Ya. Cikgu okay. yang anggaran beban haba, pemilihan model dan kapasiti tu, ini yang tadi saya tanya kalau bilik tu lagi besar, hmm. model dia lagi besar ]lah besarlah kapasiti dia. Ya, ya, betul. Baik. Semua okey? Semua masih okey ya rakan-rakan kita. Okey. Okay. Baik. Kalau ada, soalan, okay. okay. ya. kalau ada soalan terus tanya, tak apa. Ha, kalau ada soalan terus tanya je. Okey. Saya teruskan. Ini adalah memasang So untuk dalam untuk pemasangan kita ada beban haba, kita ada kapasiti dan juga lokasi. Macam mana kita nak dapatkan beban haba? Macam mana kita nak dapatkan beban haba ni? Okey. Yang pertama kita kena ada luas bilik. Macam ni saya cakap tadi kan? Ya. Lagi besar bilik maksudnya lagi banyak kapasiti yang kita nak pakai. Betul. Okey, dan juga pekali haba. Pekali haba ni Kebiasaannya kontraktor ataupun mana-mana uh, yang pegawai yang memasang dia tahu. Contoh dekat sini saya boleh bagi. Contohnya ada satu luas asas uh, satu bilik, luas dia 10 kaki darab dengan 10 kaki. So dia akan jadi 100 kaki persegi. Kita akan darabkan dengan pekali beban haba 80000, 80 BTU per feet square. So dia akan jadi 8000 BTU. Kebiasaan unit penyaman udara 1 horsepower 9000 BTU. Okay. So kalau bilik tu contohnya satu bilik, so nisa ada satu bilik. 10 kaki darab 10 kaki. Ah uh, load ataupun beban dalam tu haba yang kita patut keluarkan adalah 8000 BTU. So kita kena pilih unit sama dengan atau lebih besar daripada load tadi. Hmm. Macam nak tahu BTU tu berapa cikgu? BTU tu berapa? Ya. Ini bergantung kepada video dekat sini bergantung kepada bahan. Bahan apa yang kita pakai untuk dinding, contoh oh. tingkap, contoh satu rumah, rumah kita lah senang. Ya. Kalau tingkap dia cerah, uh -huh. haba akan masuk dengan senang. Ya. So haba yang masuk dalam ruang bilik tu dia mengganggu load beban uh -huh. haba dalam bilik sebenar. Baik. Sebab so, tu kalau kita perasan contoh kereta kan, uh -huh. kalau tak ada tinta, dalam tu panas. Betul? So, sama juga. Kalau kita nak reject semua haba dalam ruang bilik, mm -hmm. kita kena ada kapasiti yang lebih besar termasuklah haba yang masuk tadi. Jadi pemilihan bahan untuk tingkap ataupun sliding door, yeah. semua penting. Semua penting. Lansir kita Langsir. tu tebal ke tak, sama ada lansir blinding biasa saja. Mm. Material dinding yang kita pakai kayu ke, konkrit ke, bata mm. ke, semua dia akan bawa faktor haba yang berbeza. Jadi banyak sebenarnya perkara yang kita nak kena ambil kira yeah. bila kita ada rumah sendiri nanti ha. insyaAllah kan nak pasang yeah. penyaman udara okey baik okay. baik so biasanya kalau kontraktor mm -hmm. uh, secara asasnya dia buat anggaran mm -hmm. sebab sini nama dia anggaran baik. kalau spesifik dia akan kira kita akan buat sekiraan yang lebih detail mm -hmm. so bila anggaran contoh kita pergi satu bilik kalau kita tak bawa tak bawa tape mm -hmm. tak ada masalah sebab kita boleh tengok ceiling okey biasa tu kalau empat kaki empat darah empat kaki persegi. Mm -hmm. So kita kira lah siling tu berapa? Kalau ada tiga keping, tiga darah empat dapat darah dua belas kaki kan? Oh, oh siling yang kat rumah. Ah, siling kat rumah segi empat tu. tu kan? Okay. boleh pandai siling dulu tengok. Ah, mm -hmm. Okey, tak apa tak ada masalah. Tak ada siling pun tak ada masalah juga. Mm -hmm. Kita boleh tengok tiles. Tiles kita tu ada yang satu kaki. Mm -hmm. So kita kira lah tiles kalau satu kaki ada sepuluh keping, okay. maksudnya sepuluh kaki lah. Oh, mudah aja. Itu anggaran lah. Sebab tu kalau kita perasa kan, mm -hmm. bila ada orang datang ke rumah kita, uh, oh bilik ini cik, satu khas power saja. Mm -hmm. Tapi macam mana dia dapat kiraan tu? Sebab di, sebab tu lah disebut anggaran. Anggaran. Nak pelajar kita ni, uh, tahap dia adalah tahap untuk menganggar. Mm hmm. So, kalau tak ada juga tiles ada dekat sini tak ada masalah juga. Mm hmm. Nisa, boleh saja. Kaki kita ada kan? Satu okay. kaki. So pijaklah kaki dia berjalan je. Satu kaki berapa kaki? Berapa kalau kaki 10 kaki. kali langkah, sepokelai 10 masuk je 10, 10 kaki lah. Baik. So, okay. benda tu sangat mudah. Sebab tu kadang-kadang um, kita tu fikir macam uh -huh. mana uh, yang bekerja dekat luar boleh tahu berapa kapasiti bilik tu walaupun tak bawa tak bawa apa-apa alatan. alatan. Ha, saya pun tertanya-tanya. Yeah. Macam mana? Magic ke? Tengok je dah tahu. Asal ha, pula kita ha. kan. So faktor haba kat sini uh -huh. adalah kalau lop 40 ni biasanya dinding dia dinding penuh, tak ada tingkap. Mhm. Uh Secara -huh. anggaran. Boleh ke? okey Belajar ke? Belajar-belajar dekat KV? Okey. Jangan ke, nanti cikgu nak tanya soalan. Ada soalan yang kau sedia lah. Nazir ada soalan eh? Boleh. Boleh eh? Tanya aje tak apa. Saya tak kisah. Uh, ya, sila. Uh, ada soalan ke? Apa itu setiap aircon tu dia ada different bahan pendingin ni, cikgu? Ya, betul. Hmm. Setiap bahan pendingin, setiap unit penyaman udara hmm. dia ada bahan pendingin yang berbeza. Okey. Contoh ada R13A ada R22 mm -hmm. depends pada penggunaan dan bezanya bahan pendingin ini adalah pressure tekanan, tekanan dia. dia kalau R14E dia blended blended bahan pendingin mm -hmm. ada dua pecahan bahan, bahan pendingin so kalau uh, R22 adalah satu bahan pendingin berbeza satu bahan pendingin sahaja yeah. dia ada aplikasi yang berbeza mm -hmm. bergantung atas apa yang kita nak pakai sebab pemilihan penyaman udara ini tak salah betul bergantung apa yang kita nak pakai kat mana yang kita nak letak kalau nak dekat bilik apa yang lebih sesuai? Mungkin inverter. Okay. Kalau dekat hall hmm lebih stabil kita guna gas uh, bahan pendingin yang satu satu bahan pendingin saja. Hmm macam itulah. Jadi okay. pemilihan pun bergantung kepada uh, keluasan, yeah. tingkap dan sebagainya. Baik baik baik. Terima kasih tadi Nazli tanya soalan kalau tidak okay. saya pun tak tahu sebenarnya ada bahan pendingin yang berbeza. Tak apa. Sama-sama kita belajar uh. ya yang di rumah sekali. Sekurang-kurangnya ada kita share yeah. experience. Okey. Lepas tu kita boleh tengok kapasiti. Kapasiti ni kita boleh merujuk katalog. Katalog ada macam-macam, brand pun ada macam-macam. Terpulanglah pada Nisa, Nisa mm -hmm. nak pilih brand apa-apa. Mm -hmm. Senang je, type je saja dekat Google ke apa nanti dia keluar. Dia keluar. Segala-galanya. Segala-galanya. Tapi syarat dia yang pertama yeah. yang kita kena buat, unit unit perlu dipilih dengan kapasiti 8000. Kalau kita kira load tadi 8000, mm -hmm. unit kita mesti 8000 BTU atau lebih. Atau lebih. Tahu tak, tak kenapa? Kurang. Sebab nanti tak sejuk, tak sejuk. Tak sejuk kan? <laughs> Okey, Contoh, kebiasaan Kebiasaannya unit dalam uh, untuk setiap brand, satu mm -hmm. horsepower biasa 9000 BTU. Mm -hmm. So bilik kita 8000 BTU. Okay. So dia boleh sejukkan, maksudnya kapasiti unit penyaman udara tu dia boleh absorb semua haba dalam bilik mm -hmm. yang sebanyak 8000 tadi. So ada lagi balance 1000 BTU kan? Mm -hmm. Kecuali contoh bilik ni kalau kita kira-kira dia dapat 10000 BTU. Okey. Kita tak boleh pilih satu house power yang 9000 BTU tu. Sebab di mana lagi mana lagi 1000 yang lebih tu siapa mm -hmm. yang nak absorb haba dia? So bilik tu takkan sejuk. Okey. Secara logik je lah. Yeah. Ha, ada plus minus lah kat situ. Mm, Okey. Baik. Boleh eh? Okey, lokasi kedudukan unit yang sesuai merujuk katalog. Okey. Kalau kita pilih split unit biasa, hmm. pastikan jangan letak atas tingkap, contohnya macam tulah. Ya. Ada tu tempat sesuai sebab kita nak tebuk dinding, piping kita nak buat lubang, hmm. wiring ataupun bendawa yang pun kita nak pasang, mungkin Betul. kita nak masuk bilik terus ada on system kan. Ya. So kita kena fikir benda tu. Tempat yang kukuh hmm. sebab uh, kita punya unit luar dengan unit dalam ni dia berat. Hmm. So kena ada tempat yang kukuh. Dan nah, tidak menghalang laluan udara balik. Kebiasaannya unit kita panggil unit luar dia panas. So bila tak ada circulation atau udara balik, uh -huh. haba tu tak boleh disingkirkan. Sebab tu uh -huh. bilik kita akan jadi panas. Tapi cikgu sekarang ni kebanyakan rumah terutamanya rumah unit seperti apartment dan sebagainya mereka dah ada pendawaian siap. Yang yeah. kat sini boleh pasang penyaman udara. Ya yeah, betul. Dan contohnya di beranda ataupun mm -hmm. dia kan ada ruanglah dekat luar tu untuk letak yeah. unit luar cikgu ya. Uh -huh. jadi betul? sekarang dah makin mudah tapi yang penting pilih uh, bersesuaian uh, dengan bilik ataupun kapasiti haba yang ingin dikeluarkan cikgu ya. Hmm, Wah, yeah. saya dah boleh masuk KV selepas ini. Jadi yang di rumah pun uh, harap terus fokus bersama-sama dengan kami ambil nota dan sebagainya. Kita berehat dahulu ya cikgu. Kita okay. jumpa selepas ini. APM jangan lupa untuk kekal menjaga SOP di mana saja anda berada cuci tangan jarak sosial 1 meter dan sanitasi tangan anda apabila perlu baiklah cikgu kita teruskan dengan pembelajaran kita hari ini mengenai penyaman udara jenis pisah okey saya teruskan sekarang untuk memasang perpaipan dan juga pendawaian okey secara asasnya untuk perpaipan kita akan ada dua paip dua paip lah. satu hmm. untuk tekanan tekanan rendah ini tekanan rendah dan satu lagi untuk tekanan tinggi. Apa beza antara tekanan rendah dan juga tekanan tinggi? Saiz copper ataupun saiz cuprum tu. Kalau lagi besar, a uh, saiz cuprum itu adalah untuk tekanan rendah. Kalau kecil, adalah untuk tekanan tinggi. Okey, yang kedua yang kita kena pasang adalah pendawaian. Kalau tak pasang pendawaian sistem kita tak jalan. So tak hiduplah. So macam mana kita nak buat? Kita kena pasang daripada bekalan. Pada bekalan ni ada wayar live, ada wayar neutral kan? Mm -hmm. So ada earth. So kita hanya pasang saja wayar live pergi kepada uh, uh, unit unit dalam. Untuk unit dalam sini. Okey, wayar neutral pasang pergi dari bekalan atau yang ni kita kenali sebagai direct online starter. Mm -hmm. So terus pergi kepada unit indoor, pasang dekat satu ...konektor dekat sini untuk wayar neutral. Hmm. Termasuk sama juga dengan uh, apa ni pemacam a wayar untuk earth. Masukkan juga pergi kepada unit. Nah, Dan pada unit ni ada tiga wayar nanti akan keluar. Kita kita akan pasang pergi kepada uh, unit luar. luar. Baik. So kalau tak lengkap kitaran apa pendawaian ni, unit kita tak akan berfungsi. Hmm. Itu saja. Syarat dia Kebiasaannya macam pelajar kita bila dipasang, ya. contohnya wayar dia akan keluar coil kan? Okey. Yang tajam tu kan? Yang macam dawai tu. Ha -ha. Pelajar kita banyak buat kesilapan, dia akan skru paku, dia akan skru pada penebat. Oh boleh menjadi penyebab unit kita tak hidup. Oh. Sebab tak ada konten apa? continuity. Uh -huh. Pun ada. Dan ada juga macam kalau jalur dia keluar contoh lima, uh -huh. tapi pelajar kita pasang dua je pun, ada masalah juga. Mungkin arus masuk tak cukup. So kena sistem kita tak lah. jalan. Pasang semualah yang ha, apa. kena pasang semua so masuk. Tu. Baik, baik. So benda tu nampak simple, mm -hmm. ringkas tapi sebenarnya dia bagi kesan pada unit penyaman udara. Mm -hmm. Sebab so pelajar kita kena pasang dengan cara yang betul supaya klien kita ataupun uh, pelanggan, pelanggan kita ya. selesalah. Mm -hmm. Sesuai. Baik. Setakat tu okey. Pelajar okay. saya dekat KV okey. Senyum jeuk okay. tidak ni, risau pula kita. Okey, ada soalan ke tu? Silakan Faris. Ada soalan ya? Ada soalan? Okey, cikgu, saya nak tanya. Okey. Kalau dari segi perpaipan kan. Macam cikgu kata aircon ni ada banyak jenis. Ada okay. yang jenis kecil, ada yang jenis domestik, ada juga yang jenis untuk letak dekat kilang ni, cikgu. Yeah. Komersial yang tu. Ah, ha, komersial. <coughs> macam mana pula size pipe dia? Adakah size dia sama ikut macam normal punya aircon ataupun ada yang lain punya size? Okey. Boleh saya jawab? Eh? Silakan cikgu. Okay, cik. Terima, kasih terima kasih Faris. Terima kasih Faris. Soalan, Faris. Bagus sangat soalan tu. Sebab so, kadang-kadang bila pelajar kita tanya soalan baru kita tahu apa yang dia faham. Kadang-kadang senyap ni bahaya juga. Betul. Tadi ada risau tadi. Bahaya Senyum je. Okey. So soalan tadi, bila contohnya komersial mm -hmm. uh, piping ni akan berbeza. Okey. So macam mana kita nak tahu contoh kita beli satu unit penyaman udara komersial. Mm -hmm. Cara dia senang saja. Kita search balik, kita cari balik katalog dia. Okay. Dalam katalog tu dia akan ada semua uh, perkara yang berkenaan dengan unit penyaman udara tu. Mm -hmm. Kita nak pakai koper jenis apa? Kita nak pakai koper, koper tu maksudnya cuprum lah, copper atau cuprum lah. Dah terbiasa sebut copper kan? Ya, tak apa Copper tu tebal dia macam mana mm -hmm. ataupun contoh wiring dia ada yang diletak contohnya mm -hmm. disarankan penggunaan direct oil starter. Mm -hmm. Ada setengah unit disarankan guna gunakan auto trans mm -hmm. macam tu. So tak ada masalah. Kita pilih saja unit berdasarkan kapasiti yang kita dah kira tadi tu. Pasal kita buka saja katalog, dia akan terus bagi range. Contohnya piping tak boleh kurang daripada 3 meter, tak boleh lebih daripada 5 meter. Semua tu memang dah ada dalam spesifikasi. Jadi jangan lupa untuk betul-betul baca spesifikasi yeah. bila kita nak pilih dari katalog tu cikgu kan? Ha ah uh -huh, betul. Ya, yeah. baik-baik. Syarat pertama kalau pelajar dalam unit penjanaan udara ni, mm -hmm. bila disentuh satu unit, pastikan dia cek spesifikasi dulu. Sebab kat situ ada bahan peninggi jenis apa, mm -hmm. kat situ ada berapa arus sedikit kita nak pakai. Mm -hmm. So benda tu sangat-sangat penting. Terutamanya mereka yang membeli secara atas talian, Cikgu. Goya. Jangan ya. main beli sebab ada jualan, nah, uh. ada sale, harga murah beli. Tahu-tahu sampai pasang tapi tak sesuai. Tak sesuai. Uh, spesifikasi kena baca dengan uh, apa, teliti. Ya. Yeah. Okay. Saya teruskan ya. Silakan Cikgu. Okay, yang ini memasang drain pipe. Drain pipe ini maksudnya pipe alih keluar. Mm -hmm. Kadang-kadang perasaan pernah tak berlaku dalam bilik Nisa, sa? Mm -hmm. air menitik. Ya Allah, cikgu bukan sekarang kena hujan mungkin. Ya, pasal macam flakes kan, yeah. macam ada cecair apa yang frost dia kan. Cecik percik tu. Ah, buji Tu maksudnya kadang-kadang um, itu sebenarnya salah satu sebab daripada penuras. Tapi kalau untuk paip air kat sini sama macam kita pasang paip air kat rumah. Yeah. Kalau kita pasang sengit, air tu dia boleh patah balik ke sistem, ke unit. Jadi, okay. So di betakung area sini, uhum. itu yang jadi macam tiba tiba. Yeah. So logiknya uh, bila kita pasang piping mm -mm. untuk drain pipe pastikan dia ikut aliran graviti tu. Ikut supaya dia mengalir gravity. terus kepada uh, pipe ali keluarlah. Baik uh. cikgu. Okey. Pastu macam mana kita nak tahu unit kita okey ke tak pasang? Yeah. Kita kena ada water level. Water level contoh dia macam ni. Tak apa cikgu tunjukkan. Saya tunjukkan ah, ni boleh yeah, eh? Yeah. Okey. Ini contoh water level. So bila kita pasang unit pastikan unit kita kita letak tu. Mhm. Mm berbuli ni dia duduk tengah-tengah. Dia kena betul-betul tengah. Kadang-kadang kenapa kita tengok ada customer dia tak suka mm -hmm. atau klien kita, pelanggan kita tak suka tengok unit kita senget. Yeah. Unit dia lah. Mm -hmm. Maksudnya benda tu adalah satu benda yang apa cakap? Dia rumah dia kan. Dia nak berhias cantik. Dia nak daripada rumah cikgu. So jadi mesti dia ha, nak dia mesti cantik. Ah lawa. ha, lawak. Tapi that, untuk bahagian uh, macam pelajar kita, mm -hmm. Pasang tu mesti ikut standar supaya air tak mengalir patah balik ke belakang ya. masuk ke, ke bilik dan juga aliran air ke lokan tu dia direct uh -huh. tak mengganggu ruang bilik itu sangat penting bukan boleh yang mata kita tak betul uh -huh. tangan kita tak betul tapi so, kita kena pakai uh, yang sepatutnya lah dipasang yeah uh, baik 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 okey uh -huh. seterusnya saya pergi kepada menservis uh -huh. So saya dah kelaskan kat sini mesti ada beberapa perkara. Hmm. Yang pertama unit luar, kedua unit dalam, pemampat dan juga paip alih keluar. keluar. Macam mana kita nak servis unit luar? Macam mana kita nak servis unit dalam? Hmm. Macam mana kita nak servis pemampat? Dan macam mana kita nak servis paip alih keluar? Hmm. So semua tu kita kena tahu. Kalau kalau pelajar college vocational, untuk satu SVM atau posijil ni mm. dia adalah level supervisor. supervisor. Dia kena manage. Yeah. Bila manage, sebelum kita manage orang lain, mm -hmm. kita kena tahu dulu teori dengan skill, skill kena ada. Yeah. Baru kita boleh manage orang lain. Mm -hmm. So, sepatutnya bila pelajar KV dia tengok uh, uh, unit bila unit luar, dia mm -hmm. tahu dah. Oh, kalau servis unit luar apa yang akan berlaku? Kalau yeah. servis uh, unit dalam apa yang akan, yang perlu kita buat? Mm -hmm. Kalau pemampat apa yang kita perlu buat? Jadi kita tengok eh, ya. ini contoh servis unit dalam. Ni unit dalam eh? Ya. Biasanya unit dalam yang rosak biasanya dekat filter ni, yang rosak. Yang kotor dekat yang kotor, filter. Penapis ni. dia cikgu. Penapis ni, penapis. Iya. Yeah. Okay. Penapis. So kalau Nisa kat rumah uh -huh. tak perlu panggil siapa-siapa kat luar pun. Uh -huh. Nisa dah boleh cuci dah penapis uh -huh. tu. Bukan apa cikgu kadang-kadang malas. Panggil jugaklah. Yeah. <laughs> Walaupun boleh buat sendiri sebenarnya. Ha, -ha. sebenarnya boleh sangat benda tu. Yeah. Kita hanya buka saja panel depan ni, kita tarik keluarlah. Panel -huh. tu buka, kita tarik keluar. Ha. Lah. Uh -huh. Baik, baik. Okey. Kita boleh cuci guna uh, a gas ni untuk sedut habuk. Kita boleh cuci penuras menggunakan air. Uh -huh. Lepas tu kita boleh cuci penuras menggunakan sabun. Kalau okay. kotor lah. Mm -hmm. Kalau terlalu kotor. Dan kita kena keringkan uh, penuras ataupun, filter, ataupun penapis ni. Mm -hmm. uh, sampai dia kering, baru kita letak balik. Hmm. Sebab so, basah tu dia akan um, tarik balik semua habuk-habuk tu. Betul. Dia akan lekat okay. balik okay. lah. Habuk dia akan lekat basah. balik habuk. Mm -hmm. Seterusnya, uh, unit luar. Yeah. Kebiasaannya yang kita kena servis adalah... Dalam ni kita pakai kipas. kipas. Dalam lagi dia ada copper pipe mm -hmm. ataupun paip-paip kuprum yang ada sirip. Mm -hmm. Dan biasanya sirip tu yang kotor. Okay. Kalau dia berlumut kita kena cuci pakai chemical. Okay. Kalau macam dia tak adalah teruk sangat, kita mm -hmm. hanya guna air, spray dengan air mm -hmm. ataupun pakai hampa gas lah. Pakai berus. Ada pakai berus tak? Cik? Berus pun boleh. Ada bahan yang dekat macam dekat situ ke? Bukan. Ada. Berus ha, macam pun ni pun boleh? berus yang macam berus cat pun boleh guna. Ha juga pun boleh guna. Kita berus je ikut fin tu. tu. Ha. baik-baik. Okay. Yang ini kita biasa pakai untuk uh, kita pakai uh, vacuum lah. Ha -ha. Ataupun hang pakai Ya. Yeah. So kita boleh pakai yang ni. Dan biasanya kita akan spray uh, sabun, sabun. Atau pun chemical kalau dia dah mula berlumut. Okey sebabnya ada aliran keluar air sebab tu boleh terjadinya lumut dan sebagainya yeah. tapi kalau tak yakin boleh buat sendiri panggilan mereka yang bertauliah kita tak nak nanti uh, umpama tikus membaki labu cikgu dah buka tak boleh pasang balik uh -huh, okay. dah cuci rosak pula baiklah uh, setakat ini saya rasa semuanya masih mengikuti. dan rakan-rakan di rumah pun diharapnya masih fokus kita berehat dahulu jangan ke mana-mana jumpa selepas ini okay. KPM DD TV KPM <SAT> masih lagi menonton teras di Didik TV KPM. Kita tengah belajar mengenai pemasangan penyaman udara jenis pisah. Setakat ni semua okey ya rakan-rakan daripada Kolej Vokasional Kelang? Okey. Okay. Kalau okey bagi thumbs up. Okey, go okey. Okay. Ah okay. okay. bagi thumbs up semua. Okey tak okey ni? Okey. Okeylah okay, okay. <laughs> okay lah tu, alhamdulillah. Baiklah cikgu, jom kita teruskan. Okey. Ini adalah contoh uh, biasanya unit kita yang uh, ada kerosakan. Ya. Yeah. Jadi, jadi kita boleh dah klaskan kepada beberapa perkara. Contoh alat kawalan jauh. Ha, ah macam nisah tadilah. Ah ha. ha, macam tadi kan rupa rupanya mod saja yang ber ya, yang kita salah. Rupanya kawalan yang tak berfungsi. Ingatkan rosak dah tadi. Ha. Ha. Okey, yang kedua unit dalam. Tidak suhu bilik tidak sejuk. So kenapa boleh berlaku tidak sejuk tu? Ha mesti ada ada benda yang sebenarnya yang kita buat bilik tak tak sejuk. Yang ketiga, yang kedua unit tidak beroperasi unit dalam tak beroperasi mm -hmm. uh, air menitis macam yang saya cakap tadi kan yeah. air menitis motor kipas tidak berfungsi pun ada mm -hmm. unit luar unit tidak beroperasi bising yeah. pun ada unit bergegar ini biasa berlaku mm -hmm. bila dah lama sangat kita tak ketatkan nat dia akan bergegar oh. okay. pemampat panas bunyi bising pun ada yeah. kitaran pemampat pendek yang ini saya tahu tak macam mana ni. Macam mana kita nak tahu dia uh, kitaran dia pendek ke panjang ya cikgu? Saya pun tak pasti ha, kita tanya lah rakan-rakan. Boleh tak bantu Nisa? Cikgu tanya, apa uh, macam mana uh, tahu ke tidak kitaran pemampat pendek? Uh, apa tu? Siapa boleh jelaskan atau kongsikan? Siapa ada jawapan? Menjeling mereka ya. Yeah. <laughs> Kenapa pemampat Adil tu? Ada boleh jawab dia, idea? Ke oh, eh, nak jawab. Silakan Haziz. Dia, dia mungkin ada masa dia hidup, tiba-tiba dia mati. Okey. Ah. Betul, tapi saya tambah sikit yeah. kan. Kompresor ataupun pemampat ni kadang-kadang kalau Nisa perasan uh -huh. contoh peti sejuk, kan yeah. bunyi tum. Maksudnya oh. kompresor jalan. Okey. So kalau dia macam kitaran pemampat pendek ni, uh -huh. tempo dia hidup mati hidup mati tu sekejap. Okay. Tak sempat suhu dapat 16 darjah Celsius, uh -huh. kompresor dah mati dah. Sebab asasnya dalam unit penyaman udara, kompresor gerak untuk uh, bila dia bergerak bahan peningin dalam dalam kitaran tu akan uh, bertukarlah. Mm -hmm. So uh, suhu akan suhu contoh kita setting suhu 16 darjah Celsius yeah. untuk bilik. Bila dah dapat suhu 16 darjah Celsius, mm -hmm. kompresor akan mati. So dia akan delay, dia akan ada senggatan, contohnya 2 darjah Celsius. Pergi 18. Bila 18 dah Dapat, uh, suhu bilik dah jadi 18, kompresor akan masuk balik. Sebab suhu yang kita nak contoh Nisa selesa 16 so kita akan tekan uh, alat kawalan tu 16 lah kan yeah. so kompresor apa kompresor akan bekerja ikut suhu yang kita setting Oh baik so yang ini sebenarnya berlaku bila pemampat ni sebenarnya panas bila panas dia akan jadi cut off dia akan jadi matilah mm hmm kalau panas kena tukar tak cikgu kalau panas pastikan kita offkan dulu sistem mm -hmm. kita kena check dulu itulah maksudnya cross keras kesan kerosakan kita kena cek dulu panas tu datang dari mana. Adakah bahan pendingin terlebih? Adakah kita punya kondisi unit ataupun kita panggil unit luar tu dia kotor pun jadi masalah? Adakah uh, kita punya unit unit dalam pun kotor? Sebab bila unit luar kotor, udara tu kita tak boleh nak singkirkan haba. Haba yang dalam udara tu, tu haba dalam bahan pendingin tu tak boleh disikirkan oleh oleh uh, udara. Sebab okay. tu dia akan masuk balik kepada kompresor atau pemampat, uh -huh. Pemampat tu akan jadi panas dia jadi high M so overload akan putus sekali lah. Hmm, Itu sebabnya kenapa kitaran pemampat jadi pendek. Baiklah cikgu. Ha ya. Yeah. Seterusnya? Seterusnya alat kawalan jauh. <laughs> yang ni saya memang nak tekankan sangat. Kenapa cikgu? benda ni biasa berlaku. Okay. Macam kat rumah ataupun orang semua orang yang kat rumah, pelajar-pelajar kita kat KV lain. Yeah. Kita kena Betul-betul uh, tengok pada mood, mm -hmm. mood pada alat kawalan. Sebab so, bila alat kawalan kita ni kat sini, mm -hmm. kalau bentuk flex ataupun kita panggil macam salji, macam salji itu maksudnya kompresor kita jalan, okay. bilik kita akan jadi sejuk. Tapi kalau ikon kipas yang ada, maksudnya kompresor kita tak jalan, hanyalah kipas saja. Angin je keluar. Angin saja keluar macam oh, kipas biasa. Tak sejuk, uh, yeah. sebab tu tak sejuk. Sebab tu kena perhati kat sini kita hmm. boleh tengok dekat uh, kita punya uh, rib, apa alat kawalan. kawalan. Lah. Ya. Ha. Hmm. Okey. Selalu terlepas pandang yang ini cikgu. Ah, <laughs> asasnya kat sini. Yeah. Sebelum pergi tempat lain check dulu robot uh, hmm. alat kawalan kita. Betul sebenarnya kita pergi kepada ni contoh eh contoh unik dalam kalau suhu bilik tidak sejuk apa yang sebenarnya apa kenapa bilik kita tak, pintu -pintu tak sejuk punye pintu bilik tak tertutup pun jadi masalah ya sebab so, bilik tu selalu orang masuk keluar masuk keluar kan pun akan jadi masalah sebab so, bila kompresor jalan untuk sejukkan bilik bila kita buka haba luar akan masuk sebab tu bilik kita jadi tak sejuk baik Okay. so lepas ni kalau pasang ekor pasang bini penyenang udara pastikan pintu tertutup pintu tutup tengok alat kawalan dan sebagainya ya yeah. unit tidak beroperasi, fuse rosak mm -hmm. contoh mana yang pasang fuse lah ya yeah. uh, air menitis paip alir keluar tersumbat mm -hmm. so, air kan ada lumut betul dan habuk so dia boleh jadi tersumbat pasal penuras kotor penuras kotor ni saya boleh tunjuk dekat sini penuras ha, semalam ya macam mana kalau ha. penuras tu kita nak buka? Boleh. Kalau kita pegang pada unit dalam, ya. kita akan perasan kat tepi ni dia macam ada lengkuk sikit, hmm. Bila lengkuk tu kita pegang dua ni kiri kanan, kita tekan ha. je. So kita boleh buka. Asasnya, kalau kita kat rumah, kita boleh cuci, kita panggil penuras penapis. Dia. Ha. Ini yang biasa kotor contoh kipas kat rumah bila yeah. mula berhabuk angin tak lalu tak tak berapa kuat kan betul sama juga yang kita punya ni kalau sini kotor mm -hmm. angin pun tak keluar mm, jadi kena bersihkan habuk jadi yang ada jadi kita kena bersihkan habuk yang ada kat sini ini. yang baik? ni bersih cantik lah yeah. yang kita punya sehingga macam ni baru uh, uh, udara kita akan jadi sejuk mm. lah cuci dengan air udara keluar dengan, dengan, dengan sabun dan keringkan dan sebelum keringkan. pasang kembali boleh cuci dengan sabun Uh, tembak balik air semua, uh -huh. spray air keringkan dulu barulah kita pasangkan balik uh -huh. okay? pasangnya masuk macam tu je cikgu uh, masuk ya. saja macam ni lepas tu kita klik pada bagian bawah dua ni uh, macam tu lepas tu kita tutup lah macam biasa ok Maksud saya tutup eh ha, sila nampak mudah je sebenarnya hmm. ingatkan susah sangat lah <laughs> baiklah seterusnya cikgu okay, seterusnya kita sambung lagi ini okay, contoh uh, unit luar. sama Sebenarnya sama saja macam unit dalam mm -hmm. sebab dia masih ada siri, dia masih ada uh, kipas. Tapi kebiasaannya untuk unit luar, apa yang akan berlaku adalah nak dia tidak ketat. Dia yes. bunyi bising mm -hmm. sebab yang dia, bergetar. Uh, yeah. dia bergetar. Dia bergetar, dia bergegar. Bila kipas uh, pecah, mm -hmm. kalau pecah pun dia akan bunyi bising. Okay. Sebab bunyi itu adalah satu gangguan. Ada... Uh, kita, ada orang dia tak suka bunyi bising betul dia buka ekor dia tak senyap je ya Okay, itu pun akan jadi salah satu masalah uh -huh. Okay, pemasangan kerangka tidak kemas hmm. kita pasang kerangka tu tak kemas okey baik itulah kesan kerosakan semua uh -huh. okey okay, ada soalan ada soalan ke tak ada soalan cikgu boleh teruskan ada tak ada okey cikgu tak apa tak boleh teruskan. Saya teruskan ya? Eh? Ya. Okey, ini adalah Pemam. pemampat. Macam mana kita tahu pemampat ni dia rosak, dia ya. panas. Kenapa panas tadi? Pemeluap kotor. So kita kena cuci dulu pemeluap. Lepas tu pemampat pun kotor. Sekitar pemampat ni pun boleh jadi kotor. Bila kotor dia tak boleh nak buat singkiran haba. Sebab tu dia jadi panas. Mhm. Mm okay, lepas tu uh, bunyi bising, minyak baik. pemampat berkurang. Dalam pemampat ni kita ada minyak pemampat. Ada minyaknya, banyak. Ya. Ya. tu kalau tak ada pelinci dia hmm. akan jadi geseran. Itu yang jadi bising. Oh. Baik. Boleh? Eh? Semua boleh. Ha nah, semua senyum je anak murid cikgu. <laughs> nanti okay. kalau mandi ke sekolah nanti nak tahulah dia. Ada. Soalan? Ada soalan tak? Saya pun nak tanya. Macam ada je nak tanya tadi. Ah okey. Hazil. Hazil. Haziq ya, kesinlakan. Okay, oh, so, kalau yang sirip tu uh, kan uh, dia boleh a uh, bengkok. Okey. Sebabnya dia a uh, itu a uh, tu adakan punca juga daripada apa ekor tak sejuk. Ya, sirip boleh bengkok soalan dia cikgu. Sirip boleh bengkok. Ya. Terima kasih okay. Haziq. Okay, terima kasih Haziq. Soalan yang sangat bagus tu. So. Uh mhm. -huh. Okey. Sirip bengkok tu maksudnya pada pemeluap ni dia ada satu sirip. Dia ada sirip Baik. Sirip ni fungsi dia untuk buat singkiran haba. Bila banyak surface bahan pendingin lalu, uh, dia akan expand. So penyingkiran tu berlaku dengan baik. Tapi kalau sirip contohnya bengkok sana bengkok sini, udara tak akan lalu dengan baik. baik. So uh, efficiency untuk udara uh, bahan pendingin apa haba tu disingkirkan uh -huh. kuranglah. Ha ah, jadi ah. menjadi faktor dia rosak jugaklah. Ya, ataupun betul. ataupun kita perlu servis atau tukar. Kita perlu servis, kita ada sikat sikat untuk sikat sirip, dia. sirip tu. Oh, okey. Memang ada sikat dia. Mhm. Mm kita betulkan balik sirip ikut flow dia balik. Ya. supaya udara tadi boleh balik dengan baik. Ya, supaya udara tu ber, uh, boleh lalu dengan lancar ya Cikgu ya Pak ya. Cikgu sebenarnya banyak sangat kita belajar pada hari ini penonton di rumah pun dapat pengetahuan am bagi saya sendiri bukan ya. setakat untuk rakan-rakan kita yang belajar di Kolej Vokasional sahaja. Uh, rasanya Cikgu uh, waktu sangat-sangat mencuburi kita. Tahu-tahu aja dah sampai penghujung rancangan. Jadi Cikgu boleh kongsikan uh, rumusan atau kata-kata akhir Cikgu. Silakan. Okey. Uh, bagi uh, mana-mana pelajar yang belajar dalam bidang uh, penyambanan udara ya perkara pertama bila kita buat sesuatu kerja uh -huh. kita kena faham konsep faham konsep pastikan kita faham konsep macam mana kita nak faham konsep tu kita kena ada teori dia uh -huh. bila kita dah ada teori kita kena buat amali dan uh, banyak benda yang saya selalu bagi tahu pada pelajar-pelajar saya macam mana dia kita boleh bercerita kepada orang lain uh -huh. Bila sentuh satu barang kita buat kerja, ya. kita boleh bercerita. Tapi kalau kita tak buat kerja, kita tak boleh nak cerita pada orang lain. Betul? Jadi, untuk melayakkan kita ni bekerja dalam bidang penyaman udara, pastikan kita boleh bercerita. Boleh buat kerja dan boleh bercerita. Itu ya. sangat penting. Ha, pendek kata kita mengenali uh, apa produk yang kita nak beri kepada pelanggan kita, nak cadangkan kepada pelanggan kita. Diharapkan semua adik-adik di Kolej Vocational, bukan setakat Kolej Vocational Kelang tetapi seluruh Malaysia rakan-rakan di Kolej Vocational ambil nota ha, tentang apa yang cikgu cakap tu Faham konsep, amali hmm. dan sebagainya. Tak tahu, boleh tanya guru anda. Jangan malu sebab kalau malu bertanya sesat jalan. Baiklah, saya ingin ucapkan terima kasih kepada cikgu T.S. Hayati dan juga rakan-rakan dari Kolej Vocational Kelang. Terima kasih atas waktu anda. Terima kasih semua dan terima kasih kepada mereka yang menonton kita selama satu jam ini. Jangan lupa terus menonton teras setiap hari 8 pagi sehingga 9 pagi. Kita jumpa di lain hari. Assalamualaikum. Bye. Lambai kawan-kawan. Jom. Bye. Adalah jangan bandingkan diri anda dengan orang lain. Kebiasaannya eh, bila kita selalu membandingkan diri kita dengan orang lain, Uh, ia akan berakhir dengan perasaan yang sedih, perasaan yang uh, kecewa dan rasa tidak adil terhadap diri sendiri So jangan bandingkan diri anda dengan orang lain Kalau nak bandingkan, uh, sebaik-baiknya bandingkan uh, diri anda yang sekarang dengan yang lalu Okay. Dengan itu kita akan selalu uh, berusaha untuk memperbaiki kehidupan ke arah yang lebih Dengan baik Dengan okay. menghindari toxic people Toxic people ni boleh jadi macam-macam orang Even kita sendiri pun boleh jadi toxic kepada orang toxic. lain Kerana individu-individu oh. toxic ni akan memberikan kita satu vibe yang negatif terhadap diri ...sekaligus akan uh, menyebabkan kita rasa tak selesa... Uh, ...dan menurunkan uh, tahap self-esteem dalam diri. Nah, berbuat baik. Okay, berbuat baik sebenarnya boleh meningkatkan self-esteem diri kita. Kita berbuat baik, kita membahagiakan orang lain... ...secara tidak langsung sebenarnya kita membahagiakan diri sendiri. Kita rasa bahagia, kita rasa lapang uh, even kita buat sekecik-kecik kebaikan ia sebenarnya uh, dapat membina satu karakter yang positif dalam diri Didik TV KPM